Datuk Azmi. Hari ini adalah hari pertama beliau bersama kita dan bersama saya juga merupakan Datuk Bandar Kuala Lumpur ya. Okey hari ini kita akan mengumumkan uh, portal OSC DBKL yang baru yang akan dibuka kepada orang umum, uh, publik ya. Ini adalah usaha DBKL untuk memperkasakan ketelusan supaya uh, kita melangkah tegas harapan dengan membuka portal one stop center kepada orang awam bagi memperkukuhkan ketelusan dan kebertanggungjawaban dalam proses perancangan bandar Kuala Lumpur. Melalui akses awam ke portal OSC, orang ramai kini boleh mendapatkan maklumat berkaitan permohonan pembangunan di kawasan masing-masing serta mengesahkan sama ada projek tersebut telah menerima kelulusan sewajarnya daripada pihak berkuasa tempatan. Bagi melindungi Hak pemilik tanah dan pemohon Satu ruang akses awam khas telah diwujudkan dalam portal OSC Hanya maklumat perancangan yang tidak bersifat sulit dan relevan akan dipaparkan untuk tontonan umum Bermaksud maklumat persendirian dan sulit seperti plan bangunan terperinci Serta dokumen yang membentuk hak milik proprietary Pemilik tanah akan terus dilindungi Uh, dengan membuka akses kepada maklumat ini, DBKL menyasarkan untuk meningkatkan keyakinan awam terhadap proses perancangan dan pembangunan di samping memastikan semua aktiviti pembangunan dilaksanakan secara teratur, mematuhi peraturan serta bertanggungjawab Pendekatan keterbukaan dalam perancangan bandar ini telah lama menjadi amalan piawaian negara-negara maju di mana akses kepada maklumat asas perancangan diiktiraf sebagai hak awam dan bukannya maklumat yang perlu dirahsiakan. Reformasi ini telah sekian lama diperjuangkan oleh ahli parlimen di Kuala Lumpur, gabungan pertubuhan masyarakat sivil dan persatuan penduduk di Kuala Lumpur dan hari ini kita telah merealisasikannya. Saya merakamkan penghargaan kepada Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Sri uh, Fadlun dan tim beliau yang telah mengusahakan terbaik untuk memudah cara reformasi ini dengan pantas. Perancangan bandar di Kuala Lumpur tidak boleh sama sekali menjadi ruang eksklusif segelintir pihak dan diputuskan secara tertutup dan dilindungi daripada penelitian awam. Bandar ini milik rakyatnya dan setiap pemegang taruh mempunyai peranan dalam membentuk masa depan Kuala Lumpur. Untuk maklumat lanjut, sila layari portal OSC di website dbkl.gov.my. Saya serahkan masa sekarang kepada Datuk Rahman Bandar untuk menunjukkan kepada media foto OSC ini dan cara ia berfungsi silakan Datuk. Baik, okay, beri dan uh, Datuk KP. Kita so, kita mula daripada zero. so how kita apa uh, ni uh, masuk dalam portal kita. So osc3plus.3km.782my. Datuk Mike untuk Okay. Okay, once you you enter the website dia akan keluar begini kita akan sediakan dua satu untuk awam dan satu untuk parlimen so kalau kita klik untuk awam so public boleh nampak semua permohonan terus yang ada dalam sistem eh, contohnya untuk ni cadangan tambahan perubahan terhadap sebuah bangunan perdagangan so boleh tahu dah permohonan masuk 6 hari bulan dan statusnya sekarang sedang diproses dan nama pemunya setakat itu saja untuk public access so semua permohonan yang masuk public boleh tengok terus Okay, bagi uh, tujuan ahli parlimen uh, memandangkan ada permohonan-permohonan yang melalui kaedah 3 iaitu uh, perlu mematuhi keperluan untuk public participation kita boleh access okay, go back pergi ke parlimen Okay, dia ada information yang dia perlu isi supaya uh, hanya ahli parlimen saja boleh boleh melihat Okay, dan dia akan nampak detail dan tindakan sama juga macam public tadi cuma dia boleh pergi tengok ok the detail of the dia punya, development termasuklah antaranya ok ini cadangan permohonan PTKL berapa dan nisbah plot yang dikemukakan dan PTKL berapa so di sini Ahli ha, parlimen akan tahu bahawa sama ada permohonan ini mematuhi nisbah plot PTKL atau tidak dan ini asas yang boleh digunakan untuk mereka mengemukakan pandangan ahli parlimen kepada OAC untuk OAC menilai sama ada boleh menerima atau tidak menerima. This one is not compulsory untuk kita patuhi eh? ulasan daripada ahli parlimen. Cuma concern mereka untuk kita ambil kira dalam uh, permohonan uh, dibentangkan semasa OAC. Saya rasa itu yang, yang kita akan uh, mula uh, apa, pamerkan mulai esok. Wabi. So public boleh access mulai esok pagi Itu saja Okay, ada soalan? Media? Pagi, uh, komen Adi uh, Parlimen tu uh, boleh, boleh dilihat? Boleh awam tak? Tak boleh awam, tak? tak, tak Tak boleh Tak boleh dilihat So, so dia portal ni one way ke two way? Communication. Okay. Yang ini sebenarnya digunakan untuk uh, jabatan teknikal memberi ulasan hanya jabatan teknikal saja boleh memberi ulasan. Cuma public ni first time kita akan bagi public supaya dia tahu dalam kawasan mereka tu apakah pembangunan yang akan incoming. Eh dan ahli parlimen ni kita bagi ruang kepada ahli parlimen sebab kebanyakan daripada yang berlaku sebelum ini bila ada pembangunan dalam kawasan mereka ahli parlimen tidak tahu. Dan bila kelusan diberikan all the effect because of development ahli parlimen yang perlu tanggung. So jadi sekarang untuk To be fair with ahli parlimen Dia tahu what are the development Yang come in Dan dia boleh Menjawab bagi pihak DBKL Sekiranya semuanya telah dipatuhi Bermakna bahawa pembangunan tersebut Memang telah uh, Comply to the requirement Dan sekiranya berlaku Sesuatu Ahli parlimen Boleh menjelaskan kepada publik Bahawa semua uh, Pembangunan telah mematuhi syarat Atau tidak mematuhi syarat Soalan lain Publik public tak perlu akses semua informasi seperti plan semua itu mereka cuma nak tahu apa yang sedang berlaku di kawasan masing-masing sahaja. okay? yang itu memadai. Maksudnya dia uh, hanya tahu jenis dan status jelah. Oh, Betul, okay. permohonan apa yang sedang berlaku di kawasan ini. Ya. Yeah. Satu lagi saya terlupa nak maklumkan, semua kelulusan yang telah diberikan the D.O.S. akan kita upload di dalam sistem dan juga ahli parlimen juga boleh lihat apakah syarat-syarat yang dikenakan ke atas bangunan tersebut. Contohnya so, contohnya kita perlu uh, tetapkan perlu menyediakan siltrap dan sebagainya. So ahli parlimen tahu bahawa syarat syarat, syarat tersebut dia telah ada dalam a uh, kelulusan DO. Ini, ahli parlimen macam mana dia SF tu. Dia, dia datang di BKL ke, Sekarang ni ahli parlimen terpaksa minta satu persatu daripada daripada di BKL. Ini menyukarkan ahli parlimen sebab dia serve the public. So bila dia tak tahu information menjadi sukar untuk dia menjawab kepada public. So melalui platform ni ahli parlimen akan lebih mengetahui sebab apa yang berlaku dalam kawasan-kawasan mereka. Sebelum ini selalunya di tapak akan ada hoarding naik. Bila hoarding naik, penduduk akan mula marah. Kenapa mereka tak tahu? Kemudian mereka akan maklumkan pada ahli parlimen, ahli parlimen akan datang ke DPKR cari informasi. Kemudian bantahan sudah berlaku di tapak. Okey, bila bantahan berlaku orang akan tanya kenapa ahli parlimen pun tak tahu. Sebenarnya kita tak ada akses Oleh sebab itu sekarang Kita nak bertindak awal Supaya ahli parlimen mempunyai ruang Platform untuk mereka suarakan Kerisauan rakyat Semua kepada Datuk Bandar Sebelum Datuk Bandar buat keputusan Dalam jawatan kuasa OSC okay. Ini adalah proses yang telus Kita menghormati hak pemilik tanah Oleh sebab itu bukan semua informasi kita paparkan tetapi pada yang sama, masa yang sama kita hormati hak orang awam untuk mendapatkan informasi permohonan yang boleh menjejaskan kepentingan mereka di tapak. Okey? Sebelum YB jadi menteri tu, kan, menteri wilayah. So, akses untuk mendapatkan maklumat di BKR tu macam mana YB? Ad hoc. Ad hoc, setiap kali kita dapat bantahan, kita akan menulis surat kepada DBKL ataupun kita datang ke jabatan perancang dan minta informasi. So banyak lagi. Ban, banyak, banyak masa. Ambil banyak masa dan bukan proaktif lah. Bermaksud apabila orang nampak holding naik, orang mula lompat baru kita tahu. Okay. So kita tak nak macam itu kerana ahli Parlimen telah pun dipilih oleh Warga Kuala Lumpur untuk mewakili mereka dan sepatutnya di bandar seperti ini kita sudah ada plan tempatan local plan semua sudah ada sepatutnya informasi basic seperti ini orang tahu kalau ada permohonan yang masuk okay. saya percaya ketelusan ini akan membantu semua pihak bukan saja penduduk tetapi membantu pemaju juga supaya mereka juga tahu oh dalam kawasan ini saya dah beli tanah sebenarnya ada lima lagi pemilik tanah yang akan bangunkan so mereka tahu okay, bagaimana saya nak pastikan tak ada oversupply Okay, so ini membantu semua pihak lah. Okay. Uh, it, kalau ada public objection, lepas ni boleh tu <coughs> online ke, perlu di sistem, or uh, there the any plans to do that? Um, for now tak adalah. For now tak ada, tak ada. Yeah. Because public objections pun selalunya petition through the ahli parlimen dan kalau Kali yang dikir, hantar petition hantar itu pun dia kena senaraikan uh, rumah jalan mana semua itu supaya DBKL boleh sahkan ini betul-betul pembantah yang mempunyai hak untuk membantah. Kalau tidak, mungkin orang lain yang keluar dari tempat lain datang membantah pula. Hmm. Tapi kita akan uh, melihat sistem ni. kalau perlu penambahbaikan, kita akan buat penambahbaikan. Eh? Buat, buat, masa ni macam WB mention, is through manual. Kita akan cuba melihat sekiranya perlu penambahbaikan lah. Belum ni dalam jangka masa dari segi permohonan sampai ke pelaksanaan projek-projek uh, ataupun uh, projek di sekitar KL ni berapa lama masa yang diambil dan macam mana portal ni membantu uh, to make it more 21 hmm. days uh, Normal uh, piagam, piagam pelanggan Satu permohonan diterima dalam masa 2 minggu Perlu dibawa kepada mesyuarat Untuk dibentangkan Aa, dan sekiranya terdapat pematuhan yang perlu dipatuhi kita akan maklumkan balik dalam tempoh 2 minggu juga untuk dia come back. So melalui sistem ni timeline masih lagi sama cuma yang ni public boleh pantau kita. Dari segi timeline public boleh nampak kita kita mematuhi atau tidak pegang pelanggan sebab kita nampak tadi dalam proses approval dah bagi ke so public akan tahu. All this why dia tak tahu. So this is good also kepada developer dan juga perunding dia tahu juga tempoh masa yang diberikan mematuhi ataupun tidak. Saya telah maklumkan perjumpaan uh, saya dengan Datuk Bandar telah berjumpa dengan Reda Kuala Lumpur, kumpulan pemaju dan kita telah terangkan bahawa semua usaha untuk memperkasakan ketelusan ini tidak menjejaskan SOP sedia ada, timeline sedia ada di BKL. Cuma kita bagi ruang kepada ahli parlimen sahaja untuk bagi suara penduduk kepada Datuk Bandar. Okey? So kita tak nak delay tetapi ada kes-kes kita telah meyakinkan mereka kalau mereka tak nak secara telus pada peringkat awal pun penduduk di Kuala Lumpur mereka sangat mengetahui undang-undang. Banyak kes mereka bawa DBKL dan pemaju ke mahkamah. So suka tak suka baik kita engage mereka di proses awal supaya benda yang kita boleh jimatkan masa tak pergi mahkamah kita boleh selesaikan dengan awal. Okey, Itu saja. Kasih oh, semua. Sikit? Uh, tak ada hanya hari ini hanya US. Yang kampis berapa ni cadangan SPRM berlaku untuk uh, keluasan uh, perluasan kuasa dia yang datuk bandar tu kuasanya terlalu luas. Susiki so, cadangan SPRM adakah uh, JWP akan muncul satu semak OS... dan imbang esok? Esok. Um, Saya nak jawab ke tidak? Saya masih sedang fikirkan. <laughs> <laughs> saya nak saya nak fokus untuk OSC dulu. Hmm. Uh, dan sekarang ini setiap minggu pun okay, kita, kita, kita adakan sidang media. Teman -teman mengikat, uh, arahan Dato Dato step by step, step by step lah. Kita ambil step by step. Sekarang ini Datuk Bandar sedang buat banyak usaha untuk jadi lebih telus uh, dan uh, good governance semua kita sedang usahakan. So jangan risau. Okay, thank you semua. Terima kasih.